Okey. Di bawah tajuk kecerunan dan luas di bawah graf, okay, kita ada dua sahaja benda yang penting untuk kita perlu tahu. Ada dua subtopik sahaja, iaitu yang pertama sekali berkaitan dengan kuantiti yang diwakili oleh kecerunan graf. Okey, kecerunan graf Okey, jadi di bawah tajuk ini awak akan jumpa dua sahaja jenis graf. Okey, dua sahaja jenis graf yang mana graf-graf itu menceritakan tentang pergerakan sesuatu. Contohnya pergerakan zarah, pergerakan kenderaan ataupun mungkin pergerakan manusia. So, graf itu akan diwakilkan dalam dua bentuk sahaja. Okey, iaitu yang pertama sekali iaitu graf jarak lawan dengan masa. Okey, graf yang pertama graf jarak lawan masa. Okey, so ini katakan rupa graf yang cikgu cakapkan. Okey, so kita nampak jarak berada pada paksi Y manakala masa berada pada paksi X. Okey, so kita nampak di situ bila kita ada satu graf, kita akan dapat satu nilai kecerunan. Okey, nampak So satu nilai kecerunan, kecerunan ini mungkin menaik dan mungkin ada graf nanti kita akan nampak dia menurun. Okey, so apa yang penting dalam tahap topik ini adalah kita kena faham bagi graf jarak lawan dengan masa, kecerunan dia. Okey, nampak Kecerunan dia adalah bersamaan dengan laju. Okey, maksudnya soalan nanti akan cakap cari laju. Okey, bagi perjalanan sesuatu lah. So, kena faham bila dia nak laju sahaja, bermaksud anda kena cari kecerunan graf berkenaan. Okey, so untuk mencari laju atau kecerunan, okey, bagi graf jarak lawan masa, so dia bersamaan dengan perubahan jarak bahagi dengan perubahan laju. Okey, apa maksud perubahan jarak? Okey, so perubahan jarak kalau awak nampak jarak pada paksi Y, so kita ambil perubahan jarak itu. Maksud kita akan cari berapa nilai perubahan itu yang berkenaan lah. So kita bahagi dengan perubahan masa di bahagian paksi X dia. Okey, contoh simple contoh yang kes ini, okey awak nampak. So kalau perubahan jarak kita ambil nilai ni lah. Okey, daripada 10 kita tolak dengan 0. So kita bahagi dengan perubahan masa dia. Okey, kita ambil 8 bahagi dengan 0, tolak dengan 0 Dari 10 tolak 0, 6 8 tolak dengan 0. So kita bahagikan seperti biasa. Okey. So cikgu harap awak clear dengan berkaitan dengan kecerunan bagi graf jarak lawan dengan masa bersamaan dengan laju. So soalan dia tak akan minta kecerunan, tetapi dia akan minta, dia akan cakap nyatakan laju pada masa 8 minit. So awak faham, awak kena kira, awak kena kira kecerunan pada masa 8 minit. Okey?